لمبعيوم القران داتو دوتا هاجي محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd Muslimin muslimat yang dimulik Allah sekalian Kita menyambung kembali Tafsir ayat ke-52, 53 dari surah Rum Bagi tuan-tuan ini tafsir bin Qasir Turun buka pada jilid yang ketujuh Muka surat 256 A'udhu billahi minasyaitanir rajim Fa'innaka la tusmi'ul mawta Wa la tusmi'us summa'ad du'a'a Iza wallaw mudbirin Wama anta bihadil umbi an dalalatihim In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina Fahum muslimun Sadakallahul azim Maka sungguhnya kamu tidak akan sanggup menjadikan orang-orang yang mati itu mendengar dan menjadikan orang-orang yang tuli itu dapat mendengar seruan apabila mereka itu berpaling belakangkan dan kamu sekali-kali tidak akan dapat beri tunjuk kepada orang yang buta mata hatinya dari kesatannya dan kamu tidak dapat memperdengarkan petunjuk Tuhan melainkan kepada orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami maka itulah orang-orang yang berserah dirinya kepada kami dalam ayat ke-52 dan 53 ini menjelaskan kepada kita tentang beberapa sifat kaum musyrikin telah saya uraikan kuliah lalu bagaimana Imam Al-Bikai melihat meliti dan membahagikan kategori ini menepati seorang manusia namanya Abu Jahal dan Ubay bin Khalaf sifat yang kedua iaitu ayat yang kelima ketiga ini menepati seorang namanya Utbah bin Rabi'ah yang hampir-hampir beriman kepada Rasulullah SAW tetapi oleh kerana kecondongannya pilihannya sendiri untuk menyertai golongan musyrikin dan telah saya terangkan pada kuliah yang lalu bagaimana ketika Nabi SAW melihat datangnya golongan musyrikin kamu crush dengan sombongnya dengan bongkaknya untuk menyerang Madinah pertemuan mereka di badar itu maka Nabi melihat seorang yang mundar mandi dir di atas kudanya. Lalu Nabi bertanya kepada Hamzah, siapa yang kelihatan di jauh itu? Maka jawapan Hamzah itu merupakan Utbah bin Rabi'ah. Dengan ceritanya dia sedang berusaha untuk memujuk Abu Jahal supaya jangan menyerang Madinah. Supaya mereka pulang saja. Tapi oleh kerana Abu Jahal kekal tetap mahu menyerang Madinah, maka Utbah telah menjadi seorang pejuang yang telah pun menawarkan diri untuk menyerang di bahagian hadapan sekali. Ini seperti yang sampai kepada kita dalam Sirah Ibn Hijam sebagai contoh. Jadi, contoh ini nanti dan dikasih sekalian dalam riwayat Imam Abu bin Humaid dalam musnadnya daripada Jabir Abdullah radhiyallahu an bila kaum Quraish berhimpun untuk membuat sesuatu terhadap Nabi memberhentikan dakwah Nabi maka mereka telah mengutuskan orang yang paling bijak di kalangan mereka untuk bertemu dengan Nabi berdiskusi dengan Nabi maka Utbah bin Rabi'ah telah menawarkan dirinya oleh kerana kebijaksanaannya kepandaiannya kedudukannya dari sudut nasab keturunan terpandang mulia kaya maka mereka telah pun menghantar Abu Walid Utbah bin Rabi'ah untuk berdebat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata Utbah ini kata-kata masyhur ibn akhi kunta inama turid bima ji'ta min hadzal amr جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أكثرنا مالا وإن كنت تريد به شرفا سوءناك علينا حتى لا نقطع أمرا دونك وإن كنت تريد به ملكا ملكناك علينا وإن كان هذا الذي يأتيك رئياً تراه لا تستطيع رده أن نفسك طلبنا لك الطب وبذلنا فيه أموالنا حتى نبرئك منه فإنه ربما غلب التابع على الرجل الذي يداوي منه بالنبي محمد panggil orang Arab lah sebagai satu panggilan penghormatan dan juga memuliakan kalau kau datang bawa urusan ni wahai Muhammad kena nakkan harta kami kumpulkan harta biarlah kau jadi orang paling kaya kalau kau datang ini untuk dipilih jadi ketua kami akan lantik kau jadi ketua walaupun kami sebenarnya tidak ada raja pun tapi tak mengapa lah kalau itu yang kau inginkan kami angkat kamu menjadi ketua kami kami tidak akan buat keurusan tanpa mendapatkan redamu kalau yang mengganggu kau ni merupakan jin ke apa benda yang mengganggu maka kami bersedia untuk mengumpulkan harta dan merawatmu sampai kamu pulih Nabi SAW telah pun bacakan surah Fusilat yang kita bincangkan dalam kuliah-kuliah terdahulu. Mula dari ayat pertama sampailah kepada ayat fa in aradu fakul anzartukum saiqatan mithla saiqati adi wa samud. Kalau mereka ni paling maka beritahu kepada mereka katakan mereka aku bagi inzar kepada kamu tentang saiqah tentang musibah besar yang telah berlaku seperti mana berlaku pada Ad dan juga Samud. Maka amsaka utbah ala fami wa nashadahu arrahima an yakuf. Maka utbah telah menekuk mulut Nabi SAW dan berkata kepadanya wahai Muhammad berhentilah cukuplah dengan sebut lagi tahu dia dia seorang yang bijak jadi dia kembali kepada kaum musyrikin mengatakan wallahi ma sami'tu mithlahu qat wallahi ma huwa bisyair wala bi sihir wala bil kahana ya ma'shar quraish atiyuni waj'aluha habi dia berkata bahawa ini merupakan kebenaran ini bukan syair ini bukan sihir ini bukan ramalan dukun dan sebagainya kalau kamu ikut kamu akan berjaya kamu akan menjadi pemimpin kepada orang Arab famulkuhu mulkukum kalau dia menjadi raja maka kerajaannya untuk kamu wa'izuhu izukum wa kuntum as'adana sibih kamu akan jadi orang yang paling gembira kamu jadi orang yang paling bahagia yang paling mulia tiba-tiba bila mereka berkata kepadanya saharaka Allah ya abul walid bil demi Allah wahai abul walid utbah engkau pun telah disihir oleh Muhammad itu tapi sayangnya selepas peristiwa itu utbah kekal tidak mahu beriman walaupun dia mengetahui itu kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan dan jadi menceritakan tentang manusia ini menepatilah apa yang disebut dalam ayat Allah Subhanahu taala wama anta bihadhil ummi an kamu sekali-kali tidak akan dapat ditunjuk kepada orang yang buta mata hatinya dari kesatannya maka di orang seperti seperti Mutbah bin Rabi'ah ni lah yang ditujukan Nabi SAW dengan sabda Nabi la takunu imma'atan taqulun in ahsana nasu ahsanna wa in zalamu zalamna walakin wati'u anfusakum in ahsana nasu an tuhsinu wa in asa'u fala tadlimu dalam hadis riwayat Tirmizi insyaAllah dengan sana yang sahih ni Nabi pernah bersabda bahawa jangan jadi seperti pak turut imma'atan ni alimma'a ni dia pak turut lalang kalau orang berkata baik kamu buat baik kenapa sebab semua buat baik kalau orang buat salah kamu pun buat salah juga bersama -sama. orang melakukan kezaliman kamu pun turut serta melakukan kezaliman. Mengapa? Eh, kalau tak buat begini macam nak hidup. Kerana semua orang melakukan perkara yang sama. Jadi, kita kena ikut. Sebab, sepatutnya, orang beriman adalah orang yang mempunyai prinsip. Orang melakukan kesalahan, kita jangan ikut. Kita betulkan. Orang melakukan kebaikan, kita sama-sama memeriahkan kebaikan itu. Ini sifat orang beriman. Jadi, kata Alimam Alimam Qa'i dan tahsinnya, Nazmul Durar untuk tuan-tuan fahami bahawa golongan yang pertama ni, memang mereka ni telah mati. Iaitu, Amwatul Qulub. Mautal Qulub. Mereka ni memang mati hati. La Yasma'u. Tak mendengar langsung. Dia umpama konsum doa jika wala mudbirin sudah ada pekak maka ketika disampaikan satu perkara itu kepadanya dia berpaling pergi tak mau dengar dia seperti contoh yang saya bawakan kuliah lalu orang itu pekak tapi kalau dia beri perhatian lihat pada bibir orang atau memberikan penelitian pada apa ini disampaikan mungkin difaham sikit tapi kalau dia pekak dan kemudian pergi meninggalkan tempat itu maka ini yang tidak ada guna padanya ini golongan pertama dalam ayat 22 dimasukkan sebagai Abu Jahal Abu Lahab Ubay bin Khalaf ini yang satu kategori dengannya tapi yang kedua ni telah dapat peluang untuk beriman dan dapat peluang itu tapi dia menolaknya seperti yang berlaku kepada Utbah bin Rabi'ah ini la ilaha illallah muhammadur rasul masyaallah tabarak wa taala untuk tuan-tuan ini adalah seorang yang mempunyai kebolehan kemahiran kebiasaan tetapi dia tidak menggunakan kebiasaan itu untuk mengikuti kebaikan seumpama si buta yang ingin dipimpin tetapi setiap kali kita alpa kita leka dia tidak mahu menggunakan tongkatnya untuk pergi ke tempat yang betul maka inilah gelaran yang diberikan kepada Utbah bin Rabi'ah yang seangkatan dengannya saya bawa dengan ke ini untuk tuan, tuan ingat sirah nabi kita Wasallam bahawa perjuangan ini menagih daripada kita kesusahan dan semua yang turun ini mempunyai kaitan dengan personaliti manusia yang hidup pada waktu itu dan sejarah itu akan mengulangi dirinya maka setiap peristiwa yang berlaku itu akan berlaku lagi untuk kita tuan-tuan Uthbah bin Rabi'ah ni mempunyai anak-anak yang ramai daripada beberapa orang isteri yang dikahwini antara isteri itu merupakan orang yang beriman antara anak-anaknya merupakan orang yang beriman kepada Allah SWT sebagai contohnya untuk pengetahuan tuan-tuan seorang yang terkemuka yang telah masuk Islam sejak awal-awal lagi sebelum Nabi Nabi ke rumah Arqam bin Abil Arqam dan dia pernah berhijrah ke Habasyah sebelum berhijrah ke Madinah merupakan seorang sahabat yang mulia namanya Abu Huzaifah radhiyallahu an Abu Huzaifah ni dipanggil sebagai Zul Ibtisama iaitu seorang yang mempunyai senyuman sehingga pada waktu dia mati syahid masih tersenyum lagi dia gelar dengan Luqibah bin Syahid Zul Ibtisama untuk mengetahui tuan-tuan ketika berlakunya perang Badar itu Mustafa bin Rabi ah, si bapa ni telah pun berusaha untuk memalingkan tentera musyrikin supaya tidak menyerang Madinah. Walau bagaimanapun, selepas bincang dan akhirnya dia pula menjadi bersemangat untuk menyerang orang Islam selepas dia kena akan oleh Abu Jahal maka permulaan dalam perang-perang terdahulu berlakunya Mubarazah iaitu perlawanan seorang dengan seorang maka yang tampil di kalangan umat Islam adalah selepas penduduk Madinah menawarkan diri mereka iaitu golongan Ansar kaum musyrikin mereka telah mengatakan tidak kami mahu anak-anak bangsa kami maka Nabi telah menyuruh sahabat-sahabat di kalangan Muhajirin yang terpilih pada waktu itu bagian Hamzah dan seterusnya Ali untuk berlawan dengan golongan musyrikin pada masa itu yang mana mereka telah pun menghantar seorang daripada utbah bin Rabiah yang tadi peringkat awalnya berusaha untuk menyekat tentera kafir daripada menyerang Madinah sekarang dia pula menjadi jago untuk menentang umat Islam maka yang pertama hadir adalah utbah yang kedua saudara kandungnya Syaibah dan yang ketiga merupakan anak mereka anak kepada utbah namanya Al-Walid Allahu Akbar MasyaAllah Tabarakat wa ta'ala jadi dalam konteks ini kita dapat lihat bahawa utbah akhirnya mati dibunuh sama ada oleh Ali radhiyallahu anhu ataupun Hamzah maka sedihlah si Abu Huzaifah yang merupakan anaknya ini melihat ayahnya mati dan kemudian dilonggokkan bersama dengan mayat golongan musyrik yang lain sebelum mereka itu dicampakkan ke dalam kalib satu perigi buta yang ada di sana jadi melihat keadaan berlaku kelihatan sedih pada Abu Huzaifah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun menenangkannya untuk mengatakan tuan bahawa atubah ni seperti yang digambarkan saya bawa kepada tuan, -tuan kisah ni bahawa anak-anaknya ramai yang masuk Islam dan seorang daripada anaknya merupakan isteri kepada Muawiyah bin Abi Sufyan iaitu Hindun binti Utbah jadi merujuk kepada ayat ini kalau kita perhatikan bagaimana Allah Taala telah memperumpamakan menyebut golongan yang menentang petunjuk-petunjuk yang dibawakan olehnya manusi nabi-nabi yang dihantarnya yang diutuskannya ini mereka seumpama mereka yang telah mati. Fa inna kala tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza walau mudbirin wa anta bi hadhil an dhalalatihim in tusmi'u ma yu'minu bi ayatina muslimun. Kamu tidak akan dapat memberi hidayah kepada orang yang mati itu kerana pendengarannya sudah tertutup. Ini mempunyai satu kaitan juga dengan satu peristiwa ketika Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu menceritakan dialog Nabi dengan kaum Quraisy yang terbunuh di medan Badar itu. Selepas tiga hari, kemudian apa yang Nabi katakan kepada mereka, hingga Umar radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi yang wahai Rasulullah, semuanya Rasulullah berbicara dengan orang yang sudah menjadi bangkai, kajifu, mereka dah mati wahai Rasulullah. Maka jawapan Rasulullah salam, demi Tuhan yang jiwa ku berada dalam gamanya, kamu tidak lebih mendengar dari mereka apa yang aku katakan kepada mereka. Akan tetapi mereka tidak boleh menjawab. Jadi Aisyah mentakwilkannya mengatakan bahawa Nabi salam sabda semuanya sekarang mereka mengetahui bahawa apa yang aku katakan kepada mereka adalah kebenaran maknanya Allah menghidupkan mereka untuk baginda bercakap dengan mereka dan kata-kata Nabi itu merupakan celaan, penghinaan dan kemurkaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. jadi dalam konteks orang yang telah mati yang tidak dapat diubah lagi dan tidak boleh menjawab apa-apa yang dikatakan kepada mereka dan ada sebuah hadis yang menarik juga untuk kita sampaikan berkaitan dengan peristiwa yang sama bahawa orang yang mati ni memang tidak boleh menjawab tapi mereka mendengar dalam sebuah hadis yang lain Ibn Abdul Bar daripada Ibn Abu mubashir marfu' bahawa Nabi bersabda ma min ahadin yang muru bi qabri akhihi almuslim kana ya'rifu fi dunya wa yusallim alayhi illa radallahu alayhi ruhahu hatta alayhi salam tak ada seorang pun di kalangan kita yang pergi ke kubur saudaranya yang muslim itu yang dikenalinya masa di dunia maksudnya pergi ziarah lah tu lalu mengucapkan salam kepadanya melainkan Allah pasti akan membalikkan ruhnya untuk dia menjawab Salamnya itu jadi ini bagi orang yang kita kenal ibu ayah yang telah wafat sebagai contohnya kawan, -kawan keluarga siapa sahaja namun kalau orang itu orang yang tidak terkenali kita tetap digalakkan untuk menziarahi mereka kerana Nabi SAW mengajar kita bila berada di perkuburan untuk mengucapkan Assalamualaikum darah kaumin mu'minin bahawa perintah Nabi ni mengucapkan salam kepada puni kubur sebagai satu doa untuk mereka mereka menjawab salam cuma mereka tidak kenal kita kerana kita tidak ada pertarian hubungan sebelum itu sebabnya kita pergi ke satu tempat ni ada orang Islam kita bagi salam mereka jawab salam senyum pada kita tapi mereka tak kenal kita maka demikian juga kita pergi ke kubur orang yang tidak kita kenali mengucapkan salam dia melihat kita dia menjawab salam kita tapi dia tidak mengenali kita maka tetap dituntut juga untuk melakukan demikian ni sekanja saya bawa kepada tuan-tuan dan disebut dalam tafsir Ibn Kasir berkaitan dengan menyampaikan satu perkara kepada mereka yang telah mati walaupun ayat yang kita bincang ini berkisah tentang golongan kafirin musyrikin munafikin dan tertutup pintu hatinya dan telah mati hatinya itu tidak dapat mendengar dan melihat kebenaran tapi terlanjur menceritakan perkara ini juga kita buat perkaitan terhadap insan yang telah pergi di kalangan kita yang kita ziarahi kuburnya Wallahu'alam insyaAllah dan kuliah akan datang kita akan bincang ganda ayat yang berikutnya yang lagi menunjukkan kekuasaan Allah kepada manusia iaitulah fenomena proses penuaan manusia daripada satu tahap tahap yang lain ini lagi menunjukkan kekuasaannya bahawa mengapa manusia tidak beriman mengapa manusia tidak sedar dan dikatakan Ibn Khaldun sebagaimana manusia melalui tempoh penuaan dalam fasa-fasa yang begitu jelas dihadapi dan dialaminya maka demikian juga tamadun ataupun kekuatan satu empire pun akan berakhir bila tiba waktunya sama seperti manusia insyaAllah kita akan lihat perkara yang akan datang Wallah وعلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته